Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera dan salam keluarga Malaysia. Tuan-tuan dan puan-puan, ini hebahan khas dari Pejabat Penerangan Daerah Besut, Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna, KPDNHEP, dengan kerjasama Kementerian Pertanian dan Industri Makanan, akan menganjurkan program jualan keluarga Malaysia PJKM bagi tahun 2022. Jadual pelaksanaan program jualan keluarga Malaysia peringkat negeri Terengganu tahun 2022 yang berada di daerah Besut, iaitu bertempat di ruang tempat letak kenderaan hadapan Pasaraya Pantai Timur di Kuala Besut pada jam 9 pagi sehingga 1 tengah hari pada 8 hari bulan dan 9 hari bulan Januari 2022, iaitu Sabtu dan Ahad. Ulang suara, jadual pelaksanaan program jualan keluarga Malaysia PJKM peringkat negeri Terengganu bagi daerah Besut berada bertempat di ruang tempat letak kenderaan hadapan Pasaraya Pantai Timur di Kuala Besut pada jam 9 pagi sehingga 1 tengah hari pada 8 hari bulan sehingga 9 hari bulan Januari 2022, iaitu hari Sabtu dan Ahad. Objektif penganjuran adalah sebagai salah satu inisiatif kerajaan bagi mengurangkan kos sara hidup dan beban yang ditanggung oleh rakyat. Ulang suara, tuan-tuan dan puan-puan, Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna, KPDNHEP, dengan kerjasama Kementerian Pertanian dan Industri Makanan, akan menganjurkan program jualan keluarga Malaysia PJKM bagi tahun 2022. Pelaksanaan program jualan keluarga Malaysia peringkat negeri Terengganu yang berada di Kuala Besut di ruang tempat letak kenderaan hadapan Pasaraya Pantai Timur Siang Berhad yang bermula jam 9 pagi sehingga 1 tengah hari bertarikh pada 8 sehingga 9 hari bulan Januari 2022, iaitu hari Sabtu dan Ahad.